anaknya. Woi, tak siapa apa bro? Ini langsung ke? Lihat kang zaman apa dah dia? Kang zaman tak kini dengan French fry, tu ya? Kamu kong ah, antam siapa kang lah? Mikit, cara ngono akan dengar ngono. Guys, garis sirip mic kirang nabak pak ya, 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 ya. You got the new one and duck please. You were tip top. Oh, nice. When you give me an audio, I said, I'm only a joke. Bro, gak suka bayang ni kariu gak jinio mana tak free. Ni bro tip top. Oh nice. Kaya ni ban ya. Ramah deh gak jodoh. Oh cinga ban, cinga ban. Mai barang deh. Kamu kariin cinga ban. Arwan lagi cinga. Aru epjet tak cinga. Oh bihoban bihob tak kari. Jangan sungguh sakit. Nak sakit, nak sakit. Jangan sakit. Dikmana dia? Aw, emak sweet dengan ayam bajukmu. Dia baju orang kuneka, sakni tunga. Dikmana inu? Macam cara mana akan dengan aku? Guys, guys. Siapa dia? William nak saman tau. William nak saman tau mu. Sama pun, sama pun.